undang-undang PRI. Setengah-setengah lagi pula bukan. Tapi pelanggaran undang-undang lain. Program dan kegiatan anjuran kerajaan di kawasan yang akan menghadapi pilihan raya secara amnya tidak melanggar undang-undang pilihan raya selagi tidak digunakan untuk mengumpan undi. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Azhar Azizan Harun berkata, kenyataan itu bagaimanapun tidak boleh dianggap relevan kerana mahkamah yang akan menetapkan sama ada ia salah atau sebaliknya. Beliau ditemui pada sidang media selepas mengadakan pertemuan dengan ahli SPR yang baru di Putrajaya. Beliau berkata demikian mengulas kehadiran beberapa Menteri Pakatan Harapan dari Parti Pribumi Bersatu Malaysia dalam program membabitkan kementerian masing-masing di Dewan Undangan Negeri Semenyih beberapa hari lalu yang mengundang kritikan pelbagai pihak memandangkan hanya tinggal seminggu sebelum pilihan raya kecil PRK Dun Semenyih. Kita akan mutakhirkan rancangan tersebut.